Okay, kita start meeting kita dengan umum kita Al-Fatihah. Okay, so for today's task, saya share dekat OneNote . Okay, yang ni kita akan start buat point current map lah. Okay, so for again, I recall our discrete model is defined by this map. Okay, first of all saya nak ucap congratulations for your FYP presentation hari tu, proposal. I think you did well. You can answer the questions correctly. And I think you can do this. We can proceed ni dengan senang hati lah, insyaAllah. Okay. Alright. Okay. So kita continue. For the discrete model, we have this equation. We have this system of equation. So our phi map. Saya guna ni. Our phi map is defined by this equation, and then now we want to create the Poincaré punya map. Okay. So in Poincaré punya map, we have defined our Poincaré equation is this. Poincaré. Kenapa dia tak ni? Sekejap. Okay, saya tutup sekejap. Saya kena lagging lah OneNote ni. Dah mana pergi mouse saya? Ish. Okay, saya end task. Okay, sekarang saya buka balik. Okay, boleh nampak? Okay, boleh lah. Okay, so Poincaré map. Kita dah define our Poincaré map is this surface. Okay, ni fixed surface kita lah. So surface kita adalah the positive x-axis sini. Okay. Okay, now how to construct the Poincaré map? First, saya bagi simple task je. Okay, first kali Adi tahu kan kita punya function ni adalah ni. So we have y s plus 1 is equals to ys minus sine of xs, and then our x s plus 1 equals x of s plus alpha y s plus 1 plus beta, where our sine of x of s is either plus 1 if our x is positive, and minus 1 if our x is negative. Okay. First kali, Adli, you have to reassign ataupun redefine our y dengan our x. Ni. Okay, you must redefine this using bukan s tapi kita guna something else like u ke. So you have we let, okay,
y, let x u plus 1 equal y u plus 1 equals to x s plus 1 y s plus 1. Okay, kita redefine je. Boleh faham part ni Okay, now Adli cuba kalau you have, let's say you have the origin, kita ada arbitrary initial condition. So arbitrary initial condition usually what point? Apa yang selalu kita denote initial condition selalunya? Kita tak perlu, maksud saya jangan letak specific coordinate tapi kita letak sebagai arbitrary, maksudnya general initial condition. Sebenarnya kita akan guna apa? Notation dia. Adli? Ingat tak? Tak ingat tu. Tak ingat? Initial condition? Initial condition sebenarnya kita akan start subscript berapa? S not Y not. X0 Y0 maksud saya tu lah. Kita nak notation kita X0 Y0. Okay? Okay. So let's say you substitute. First cari form. Kalau X0 Y0, what is kita substitute X0 Y0 dalam our equation. So what do you have? Maksudnya bila S equals to 0 ataupun U equals to 0. Okay, sebab kita dah redefine balik kan. So bila U equals to 0, what do you have? Y1. Okay, Y1 dengan? S1. Okay, so can you write them in terms of this equation? Boleh. Cuba Adli tulis. Boleh tak dia tulis dalam book OneNote Adli? Boleh. Saya tulis kat sini. Dah tulis lah. Kita refresh. Saya guna. Boleh tulis ke? Tak boleh? Boleh. Cuma lagging sikit. Tak apa. Tulis pakai mouse Sekejap saya tukar guna phone. Boleh. Take your time.
Oh ni. Okay, nampak dah ada tu kat sini. Warna biru ni. Okay Right. Check. Okay, saya letak bawah Eish, mana pula perginya? Sekejap. Tersalah pula. Okay, ni yang dibuat tadi. Okay, so kalau boleh nampak tak? Boleh nampak. Okay, so kalau kita start with x0, y0, maksudnya any initial condition, kita jangan specify specific value lah. So kita have x0, y0. That means our u now, our time now is from u equals to 0. So bila kita substitute in our discrete equation, so you will have x1, y1 equals to x0 plus alpha plus ke? Minus. Kena ikut dia punya ni. So it should be, so this one should be minus. So our sign of x tu jadi sign apa? Sign of x berapa? Yang ni X doktor, saya terbalik tulis. Oh ya ke? Okay. Y1. Alright. So correct lah. Cuma okay, betul. But you can write it in this form. Kena ikut dia punya ni. Okay. Ikut dia punya ni So kita tulis sebagai y1 equals to y0 minus sin of x0. x1 is equals to x0 plus alpha mana beta? Alpha apa ni? Patutnya alpha y1. Alpha y, yes. Alpha y1 plus beta. So you got the x1 and y1, x1 and y1. Okay. Next, you do the same. So you do for the next iteration. Okay, for the next iteration, what do you have? Y2, right? So y2 tu is equals to what? Y1. Sin x1. Okay, so now you know y1 is already right from the previous calculation. Okay, so you have to substitute, correct? You have to substitute in your equation. So what do you have? So this is equals to y0 minus sine of x0 minus, okay, this one is y1 kan? Okay, this is y1 minus sine of minus sine of x1. So boleh simplify tak yang ni? Simplify untuk sin. Yes. So you have y0 minus 2
Okay, let leave it this way dulu. Okay, so now kita buat X. X2 sama dengan, so you will have X1 plus alpha, so now Y2 plus beta. Kan? So actually, so this one, you can write it as X0 plus alpha. So your Y1 is this, right? Ni Y1 ni adalah ini. Jom kita masukkan dalam ni. So kita akan dapat Y0 minus sin X0 plus beta. So you can boleh expand lah, and then kita tengok dia pattern. Okay, kita akan dapat alpha 0 plus beta. Okay, next. For X2, kita buat the same. So now we have Y0 is this. Y0 minus sin X0 minus sin S1. X2 will have X1. X1 adalah this. Lepas tu substitute. Tak, kalau tak nak ni pun tak payah expand pun tak apa kot, sebab kita dah ni kan, senang nak tengok. Okay, plus alpha Y2. Okay, Y2 try kita ambil Y1 dulu. Plus another beta. Okay, so boleh nampak tak dia punya tu, macam kita nak buat dia punya next iteration pun kita buat benda yang sama. So try to find X1, X0, so X0, Y0 dah ada, X1, Y1 ada, X2, Y2 ada, so try to find another part, another iteration, X3, Y3, and try to cari dia punya pattern, general pattern. Ada boleh buat tak? Boleh. Yang ni je. Task untuk next ni, part ni dulu. Tapi dia ada dua cases. Maksud dua cases saya ni, first, dekat sign ni. Since you have sign ada two options, right? You have sama ada +1 or -1. Okay. So kat sign ni, if, try to find. So if sign of X is equals to +1, what do you have? Okay. Boleh? Boleh. Okay, next. Next case. For sama je, cuma case sign of X is equals to -1. So bila sign ni positif, so kita boleh ni lah. Kita boleh kumpulkan lah. Ni. Kan? So bila our sign X is positive, so maksudnya ini akan jadi positif, ni akan jadi +1, ni akan jadi +1. So you can simplify your sin X0 dengan sin X1 ni sebagai sin of X je lah. Boleh faham kan? Boleh. Okay. So cuba cari dia punya general equation. And then next step, kita boleh bila dah dapat dia punya general equation tu, try to prove using induction. Ingat tak induction? Ingat. Okay. So for induction, let me, okay, kita ni dulu. Nanti jawapan saya tulis kat notebook ke? Boleh juga. Senang, kita boleh discuss terus. Okay. Ada, boleh ke tulis? Ada device ke yang boleh conteng dalam OneNote? Apa saya letak gambar ke? Gambar. Okay, gambar okay. Sebab saya memang ada pen. Kalau Adli tak ada, boleh conteng-conteng dalam kertas, lepas tu paste dia dalam OneNote. Okay.
First sama je, step dia cari yang first cari case for sign X positive +1 and you can find the general form. Lepas tu bila dah dapat yang tu bolehlah cari yang -1 sama je. Cuma dia punya simbol dia punya notation je, ada plus ada minus tu terbalik. Tapi jawapan dia sama. Pattern dia pun sama. Alright. For induction, let me recall. First, you have to show the left hand side equals to the right hand side kan. Okay, first show yang x0, y0. So first kali sebab we start with positive x-axis kan. So you can write your initial condition as x0, 0. Boleh faham kan point ni? Sebab kita kan start from here, any point dekat x, tapi y mesti 0. Okay, and then you show that for this particular solution you have this equation lah, xu yu plus 1 xu plus 1. So you substitute, so yang ni kan sama dengan yu minus sine of xu, yang ni xu plus alpha yu plus 1 plus beta. So you just substitute this value inside here. Okay, and then you have lah the first, and then for the second, ni you assume this is true for all u's, and then number 3 you show that when for u plus 1 you have the left hand side equal to the right hand side. Okay. Alright, so rasa okay kot. Try buat dulu, kalau nanti kita discuss dia punya jalan kerja. Okay, I think that's all. Try to find the general form. Any questions so far? Boleh kan, Adli? Kiranya kita punya initial condition memang x0 kosong kan? Memang. Ya, sebab kita start dari sini. Initial condition kita sebenarnya untuk for the point current map ni lagi senang kalau kita start from here kan. Kita dah tahu starting point dia. Kalau kita dah tahu starting point dia, maksudnya x0, kita tahu dia sebab dekat sini kita tahu dia positif. Tapi y0 kosong. So maksudnya kita dah memudahkan kerja kita sebenarnya. Kalau kita start from something else, let's say point kat sini ke, kita tak tahu point dia berapa. Kan? Dia lagi senang kalau kita dah tahu y tu kosong, kita tahu dia dah ada start from here. Sebab baru kita boleh check dia pergi mana. Sebiji. Staggered tu dia punya point lah. Maksudnya here pergi sini, dia pergi sini. Yang tricky partnya dekat sini. Yang ni. Bila dia nak cross y axis ni. Ni tricky part. Nanti next class kita discuss pasal benda ni. First cari general equation dulu. Okay. Boleh. Okay. Right. Okay, very good. For induction je maksud saya yang ni. Induction je. Induction you can start with this point. Tapi kalau nak cari dia punya general form tu, you can start from anywhere. Maksudnya x0, y0. Ni.
Itu yang saya suruh cari X1, Y1, X2, Y2 and so on. Tapi kena consider 2 cases sebab kita ada positif dengan negatif one. Alright. Okay. Ada question lagi? Any more so far faham? Faham boleh? Okay. You akan dapat dalam bentuk macam ada binomial kot nanti. Oh. Kalau adik boleh cam nanti bila dah buat tu nanti kira-kira ni dia akan ada something yang boleh simplify. Simplify tu dalam bentuk binomial. Cubalah cari. Nak cari general form tu je. Okay, next week hari Rabu Next week 29. Oh, tak boleh. Saya ada closing. 28. Selasa boleh Selasa? Boleh Selasa. Selasa, okay. Selasa pukul 11.30 lah. 10.30, sorry. 10.30, 11 macam tu lah. Saya akan bagi tahu balik. Sebab task ni tak susah sangat. Selasa depan insyaAllah. Okay. Alright. Kalau tak ada apa-apa, we end our meeting with tasbih kafarah and suratul as. Okay. Kalau dah ni contoh-contohnya dalam ni tak perlu tunggu hari Selasa pun tak apa. Kut-kut lah saya tengok dah boleh betulkan terus. So nanti hari Selasa kita boleh discuss benda baru pula. Okay. Faham? Okay. Doktor lupa. Yang correction FYP tu saya buat sendiri nanti saya nak hantar ke doktor dulu ke? Banyak ke? Tak banyak pun correction. Dia macam just tanya, macam suruh elaborate sikit. Lepas tu macam okay. Tanya je lah. Tak apalah, Adli buat je lah. Saya. Kalau nak hantar, kena hantar balik ke examiner ke kena hantar balik ke Dr. Hafizah? Dr. Hafizah ada bagi link. Suruh hantar kat situ balik sebelum 30 hari bulan. Okay, tak apa. Hantar dulu hantar email ke saya. Lepas tu nanti saya just maklumkan saya je lah kata dah hantar. Okay. So saya hantar. Okay, boleh. Boleh ke Adli paste dalam notebook Adli ni? Yang correction tu yang dah siap correction. Tak tahu kan paste dia macam mana? Adli ambil kopi tu kan. Let's say you have let's say nak ambil contoh okay, let's say saya ambil satu PDF. Let's say kan. Lepas tu paste je kat mana-mana. Ambil je page ni ke, tulis proposal ke kan. Saya rename. Okay, rename. Ni ada tambah okay. So ambil insert. Pergi pada file print out. Okay, lepas tu boleh pilih PDF tu. Contoh. Contoh PDF. Contohlah ni, IUM official guideline, contoh. Okay, insert. Insert print out. Kalau insert print out, dia akan keluar macam paper lah. Kita boleh nampak. So dia takes time sikit. Tebal sangat ke? Okay. So kalau tengok kat OneNote tu, dia dah ada. Macam ni. Nampak? Saya ada try letak terus. Letak. Okay, macam ni. Betul. Macam ni lah.
So kita boleh nampak kan paper tu macam kita scroll je lah. So kalau any apa-apa tu kita boleh refer balik kan. Kok ulah terlupa ke apa ke, kita refer kat sini. Dia macam logbook. Saya buat dalam OneNote ni sebab ada evaluation untuk logbook. Logbook tu maksudnya any meeting yang kita buat ada evidence. Saya memang bagi markah penuh je sebab logbook ni macam sebab saya conteng-conteng kat sini kan. So kita adalah meeting tu. Contoh macam ni. Kita ada meeting. So orang tak boleh tanyalah mana logbook, tak ada evidence contohnya. So saya kata ada dalam OneNote ni. So semua conteng kat situ. Apa-apa simpan dalam ni pun tak apa. Dia macam Adi punya personal notebook. Kalau nanti waktu Viva dia kata boleh ke saya nak tengok logbook? Boleh tunjuk yang ni terus. Boleh je kalau buku-buku Adli tu simpan boleh juga, tapi sebab online kan saya tak nampak buku yang Adli buat kira-kira semua tu. So kalau tak nak hilang simpan dalam ni. Okey, so ni okey lah, bagus. Ni dah buat semua Yang ni tak betulkan lagi. Yang ni okay, tapi saya ada dah betulkan dah yang dalam bentuk Word. Belum lagi. Okey. Boleh je letak yang ni, lepas tu letak yang dah correction, yang dah revise tu. Lepas tu kita boleh refer from time to time lah. Lawa gambar-gambar ni, semua orang macam wah. Sebab orang tak pernah tengok. Itulah. Semua lecturer semua tak pernah tengok apa yang saya buat, apa yang kita buat. So jadi ada gambar-gambar ni, seronok lah tu. Interesting lah bagi dia orang. Okay, so I think that's all. InsyaAllah kita jumpa hari Selasa. Okay, thank you Adli. Thank you, Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So I end this meeting in 3, 2, 1.